seperti first time naik aeroplane gitu macam gembira sangat. Apa perasaan awak? Okay. Dan awak pula? Nama saya Nur Farahin binti Muhammad Bayi. Ini kali pertama saya berada di kereta. Perasaan saya sungguh tadi ya, tak sabar, tak sabar nak sabar. Terima kasih. Apa perasaan cikgu pula? Adakah ini kali pertama ke atau? Tak, saya dah tahun ini dua kali. Saya rasa gembira ini pertama kali membawa ke hati saya. Saya rasa perasaan daripada air muka mereka, mereka sangat gembira. Dan ingin lihat apa akan jadi sepanjang. Sekarang first thing dalam batik kita kena ada dia punya dilen dia. Dilen dia paraffin. Paraffin tu macam biasalah macam kita punya candle lah. Paraffin. Ini 70%. Yang ni resin daripada pokok. Iaitu pine tree ya, pokok pine ya. Dia punya macam bila kita potong pokok tu kan dia ada sap dia keluar kan. Ini resin. Campur sekali dua. Masak you get chop dalam 60 darjah dan biar dia cair. Lepas tu kita gunakan canting pen, iaitu canting. Canting ini macam pen biasa tapi namanya canting. Sebab dia pen lilin, kalau dia tak keluar. Nampak kalau dia berhenti dekat. Dia punya border ataupun dia punya. Nampak? Hijau tak campur dengan merah sebabkan. This is the leaf. Supposed to be leaf. This is flower. Mama lah, you can put both. Mana komik ni? Mira dengan apa je? Gelap habis ni. Mana kuning? Ini tak bawa keluar daripada Brazil. 20,000. Okey nampak eh? Okey ini cara dia. Selepas ni dalam 4 jam. Assalamualaikum.
Ada hitam, ada hitam. Mana dah nampak dia? Smell it. Iaitu 97% biji timah, 1% copper, 2% antimoni. Antimoni. Antimoni adalah satu metal yang kecil. Bila dia masak kan dia kuning macam betik. Kadang-kadang saiz pun besar macam betik. So bila kita pecahkan, dalam dia ada cocoa beans. Cocoa beans ni dilikuti dengan macam isi lah yang kita boleh makan, macam food punch. Rasa dia macam food punch. Shopkeeper, one of everything? Sorry. Butterfly.